السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد طيب ada jatuh kuasa tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala beri kita sama-sama peluang berada di dalam majlis ilmu kita pada malam ni Moga-moga kehadiran kita akan termasuk di dalam timbangan amal salih kita nanti. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, kita masuk dalam bab yang berikutnya adalah bab berkaitan dengan uh, babu majaa fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bab berkaitan dengan tangisan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita dah melalui satu dua hadis daripada bab ni dan malam ni insya-Allah kita akan masuk dalam hadis yang berikutnya هذه استكاكس ملاند كتاب كسوان بوسميلاند سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ علي فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأ عليك وعليك أنزل قال إني أحب أن أسمع من غيري Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepadaku, bacakanlah Al-Quran kepadaku. Aku membalas, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah aku layak membacakan kepadamu, padahal ia diturunkan kepadamu? jawab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku suka mendengar daripada selain daripada diri sendiri baik ada beberapa benda yang kita boleh ambil daripada hadis ni yang pertama sekali adalah kesan bacaan Quran kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap kali dibacakan ayat al-Quran maka ayat Al-Quran tadi itu memberi kesan yang sangat mendalam sehingga boleh menyebabkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengalirkan air mata. Dan demikian juga sifat-sifat hamba-hamba Allah ataupun sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam antara ayat yang Allah sebut dalam surah Maryam Allah Taala sebut A'udzubillahi minasyaitanir rajim Ida tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadam wa Maksudnya apabila dibacakan ayat-ayat Allah kepada mereka yakni kepada para sahabat dan para tabi'in salafus salih apa yang jadi mereka segera sujud pada Allah dan menangis apabila dengar ayat daripada Al-Quran Jadi Orang yang boleh menangis apabila dia mendengar bacaan Al-Quran ataupun dia sendiri membaca Al-Quran, dia menangis maknanya ini sebahagian daripada anugerah yang diberikan oleh Allah kepada hambanya. Kerana tak ramai yang menangis, boleh baca Al-Quran, menangis ni tak ramai. Biasanya menangis, tengok gambar korea. Menangislah, walaupun subtitle dia lari tak faham pun tengok kawan tu nangis dia pun nangis nangis kerana nangis biasa nangis sampai keluar belon untuk hidung ha nangis sungguh tapi orang tak faham pun kadang tengok gamak Hindustan gamak Tamil drama markah dia kena gelek lori balok uh, mak mentua dia kena bunuh, racun, tikui, bancuh sekali dengan neslo dia dan sebagainya. Benda tu boleh menyebabkan kita jadi sedih dan kita menangis. Tapi para sahabat Nabi SAW, tangisan mereka tidak dibazirkan dengan benda-benda yang tidak ada faedah gitu. Kerana ayat mata ni dia keluar, benda tu sangat mahal. Kerana dalam hadis yang lain Nabi SAW menyebut, setitik sahaja ayat mata yang turun disebabkan kita insafi dosa kita, maka setitik ayat mata keinsafan mengenangkan kesilapan yang kita buat dulu, boleh memadam api lautan api neraka neraka yang besar tu boleh padam maknanya terhindar daripada masuk ke dalam api neraka bila tangisan tu bernilai kena pada tempat dia menangis tu kena dengan sebab dia ada tangisan yang palsu ada tangisan yang betul antara tangisan palsu kita cerita dulu pada dia tangisan abang-abang Nabi Yusuf alaihissalam ketika dia balik dalam keadaan bawa wajah abahum isya ayyabukun dia balik waktu malam selepas daripada isya dalam keadaan menangis pura-pura menangis ayat mata keluar juga tapi ayat mata tu ayat mata orang Pulau Pinang kata ayat mata ranjau dia muhung dia muhung bapak dia kata ni darah ni darah Yusuf Yusuf kena makan dengan serigala sebab dia ambil darah serigala dia perlu muk atas eh? baju bapak dia pengembala Nabi Yaakob AS dia biasa bela kambing biasa kenal yang kata darah kambing tu apa yang kata darah orang tu apa yang kata darah serigala tu apa Aku yang cadang kat Abah tadi. Aku risalah bawa Yusuf ni nanti. Yusuf ni akan kena gigit dengan serigala. Aku cadang kat Apa nak ranyau aku balik. Tapi Nabi Yaakob AS dia pasrah dan aku. Sebab dia tahu abang-abang dia tipu. Nangis juga. Nangis tu menangis yang palsu. Nangis tu menangis tak guna. Ada menangis kerana dunia. Mungkin kehilangan benda-benda dunia. Kesemua tangisan tu tidak memberi kesan kepada pergerakan dan ke arah peningkatan positif iman. Tapi Nabi SAW dalam hadis tadi tu, bila dibaca ayat Quran memberi kesan. Bahkan kita pernah baca dalam bab uban. Uban baginda Nabi SAW. Orang tanya, wahai Rasulullah SAW, nampak macam kamu ni dah beruban. Qada shibta, kamu ni dah beruban lah Rasulullah. Maka kata Nabi SAW, syayabatni hudun wa akhawatuha yang telah menyebabkan aku jadi beruban adalah surah Hud dan surah-surah yang seangkatan atau yang lebih kurang maksud macam dia. Apa ada dalam surah Hud tu adalah berkaitan dengan perjuangan para Nabi, ceritakan cerita-cerita Nabi, Nabi-Nabi yang lain dakwah untuk Islam. Maknanya, Nabi bila dengar ayat Quran, Nabi boleh terkesan sampai jadi menangis. Nabi membaca dan menghayati ayat Quran, sehingga boleh menyebabkan reaksi itu boleh menyebabkan fizikal Nabi ini berubah. Apa dia? Daripada rambutnya yang hitam kepada rambut yang putih. Apabila Nabi SAW dengar ayat Quran, dia masuk sampai ke spiritual, ke dalam. Sehingga fizikal Nabi SAW boleh mengalirkan air mata. Ini kesan daripada penghayatan Quran. Kadang-kadang kita dengar ke imam-imam Mekah bila dia baca Quran, dia menangis. Kerana mereka ni menghayati ayat Quran tadi tu. Dan yang kedua, orang yang boleh menangis ni bila hati dia bersih. Kalau hati kita ni jenis kotor, dosa maksiat kita dengan Allah banyak, bahkan dosa dengan manusia, sombong, takabur, belagak, riak, sum'ah, penyakit-penyakit hati ni banyak, payah orang tu dia nak menangis. Maka hati dia jadi kering, jadi kerat. Saya selalu bagi contoh, kita nak tahu hati kita keras tak keras. Atau kita ada dengki ke tak dengki dengan orang. Kita cerita Isra' Mi'raj nak dekat diri dengan Allah. Hati nak bersih. Bila orang baca Quran boleh menangis. Saya bagi tahu tentuan satu contoh. Jiran kita. Sepuluh setengah malam. Sebelah malam. Dia buka bonet kereta. Buka pintu lampu dekat rumah dia. Dekat halaman rumah dia. Apa dia buat? loading barang, bag, kelang kabut, masuk dalam, makna, siap yang tu, nampak macam eh pukul 10.30 malam, pergi mana ni? kita pun buka tingkap, isteri kita kata betul lah bang, jiran kita buat tu kita pun pakai baju elok-elok semua, keluar sikit tanya dia eh, apa nak pergi mana malam-malam ni dia kata ada ni, Anas ni, awak ngaji UKM anak aku tu anak sulung kau, awak, accident tadi lepas syok tadi tu, kawan-kawan dia telefon abang, ada dekat H.U.K.M KM sekarang ni. Allah, tua kami pun kelang kabut ni. Tak tahulah dia kata balik semayang isyak tu pergi makan apa ke. Nak elak kereta macam mana, tak tahu. It's Tu kami nak pergi tu. Kita rasa macam nak Allah. Kita kenal nak sulung ni tu. Yalah balik cuti asrama daripada sekolah rendah mendengar kenal dia. Kita pun jadi macam, macam mana ni? Ya Allah, saya masuk dalam rumah. Pergi cari tengok. Ambil beg duit kita. Ambil lima puluh. Ambil RM100 gulung duit tu pegang kat tangan kita pi masuk dalam rumah dia tengok dia tu nak pi kereta dah buka poket dia lempak dan just 100 ringgit dia kata eh apa orang ni bagi duit ni eh tak apa tak apa tak apa hang simpan ni jalan ni buat duit tol ke apa ke uh, makan ke apa ke tak apa hang pi apa apa update aku kata Allah hang ni buat susah tak apa tak apa pi kita tidur malam pun tak senang bangun 2 3 pagi tengok WhatsApp dia dia ada WhatsApp tak? WhatsApp dia tanya pagi subuh telefon macam mana dia tak okey dah kami sampai dah ni. ni lah. Kaki dia tak ada apa lah. Tapi retak lah Dr. Abang. Mungkin seminggu. Tapi tak ada apa lah. Otak ke mata ke apa semua. Sihat Alhamdulillah. Tapi sehari dua kami balik kot. Lah dia okey. Kami bawa dia balik main treatment dekat. Sambung kat, kat, Pulau Pinang ke kat Kedah pula Kita sedih lah dengan apa yang berlaku. Tapi selang beberapa hari. Contoh lah, kata isteri dia main. Semang isteri kita kat luar. Dia kata suami aku dapat sambung ke Australia tempat kerja dia bagi kat dia tempat kerja dia, offer kat dia, offer letter untuk naik pangkat kami akan pergi duduk di Australia satu keluarga jadi dia dapat sambung belajar di situ aku pun duduk teman sekali dan aku pun pihak universiti sana kalau pasangan nak sambung belajar, boleh Lepas tu kami ada allowance sekolah, allowance anak, allowance bengsa, allowance raba, allowance grab lah macam-macam lah. Dapat rumah lagi dapat macam-macam dapat eh. Isteri dia cerita dekat isteri kita tu seronok-seronok lah pegang kertas tu duk macam membuak-buak lah melimpah-limpah seronok tu. Kita pun dengar-dengar seronok-seronok-seronok. Lepas tu, okey lah tak apa lah. Insya okay, insyaAllah aku doa apa semua selamat lah. Nanti rumah macam mana? Tak rumah tak apa, kakak aku abang aku hujung-hujung minggu depan pemainlah bawa-bawa anak bagi ada orang sikit. Nak bagi sewa tak mau dah, tak syok dah. So, Ceritalah kita pun duduk dengar-dengar. Masuk dalam rumah, jumpa suami dia. Dia kata abang, abang ingat tak? Dia banyak pindah pihak solia. Kita kata siapa? Jiran kita tu lah kan. Suami dia dapat naik pangkat lah apa semua. Dia dapat sambung belajar. Sambung belajar dekat Australia. Anak-anak dapat duit apa semua. Kita ni ingat lah. Dia kata abang. Abang rasa macam mana? Itu dia tu? Isteri ni. Isteri dia ayat tu. Dia kata suami dia ni macam duduk rumah hangar aku tu. Yang kau mana dapat pangkat kau ni pangkat gitu? Kau jadi ni duduk bodek bos ke apa kau. Ni bukan kipas ni. Rasa ni dia ikon terus ni buah kepala bos dia. Bantu senang sangat. Dia nak sambung belajar. Dia yes no thank you lah. Ya. Tu Pakistan meminta duit derma untuk buat Kashmir apa pun. Dia pun tak ada cakap orang oh, putih nak sambung belajar. Tadi bukan main luar tu, bukan main seronok lagi. Bila masuk dalam tu, dia main seronok tu, dia tak sama. Dia ada satu benda yang menghalang nak sama. Sebab tu saya beritahu tuan-tuan, cerita pasal hati bersih ni, Nabi baca Quran sampai boleh mengalir air mata, tuan-tuan balik rumah boleh cek. Kalau kita sedih, biasa tuan-tuan orang boleh sedih sama. Sedih ni kita boleh naik sama seratus. Silap hari bulan kita boleh naik lebih pada dia. Kalau kawan kita sedih. Tapi kita nak seronok sama dengan dia tu. Wai, dua kali fikir. Oh. Dia boleh sampai seronok. Tapi dia punya meter tu tak stabil. Dia macam duduk layak. Kadang naik, kadang turun. Tapi banyaknya dia turun. Eh. Maknanya kita rasa tak puas hati. Bila dia dapat satu benda. Aku tak dapat. Hang lebih tak mana. Sebab apa aku tak dapat lebih macam. Maka dia cari ruang untuk condemn. Dia cari ruang untuk Cerita ni bukan cerita geng tak semayang. Dia boleh jadi. Kat orang yang hak main kuliah pun dia boleh jadi juga. Kerana perasaan tu kita tak boleh kawal. Tuan-tuan saya nak cakap. Kalau benda tu masih dalam hati kita. Jangan harap orang baca Quran kita boleh menangis. Kalau benda ni ada dalam hati kita. Jangan harap kita doa kita boleh menangis. Sebab hati kita hijab. Hablum minallah cantik. Hablum minannas tak cantik. Apa dia? Hubungan kita sesama manusia. Tanda hati bersih hadis Nabi SAW sebut bila dibaca oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu Nabi SAW mengalir air mata. Yang kedua kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala galakkan untuk kita ni kerap mendengar bacaan Al-Quran apabila orang baca kita dengar padahal Nabi ni orang hebat dah Nabi pun dengar orang baca Al-Quran jadi di samping kita membaca Al-Quran Andai sekiranya di TV, andai sekiranya dengan dalam medsos kita tu, andai sekiranya dalam radio ke, atau kita buka rumah kita ada YouTube dan sebagainya, kita buka bacaan Quran tu bagi dia baca atau isteri kita baca kita dengar, suami kita baca kita dengar, anak kita baca kita dengar. Amalan tu amalan yang baik. Mendengar bacaan Quran sangat baik. Terutama nanti di bulan Ramadan. Di samping kita membaca Al-Quran khatam 30 juzuk, mendengar bacaan Quran dengan lebih lama, itu amalan yang sangat baik. Orang semua yang 20 rekaat, orang semua yang 8 rekaat tapi baca panjang. Kita kalau boleh, tahan diri kita, stay semayang lama sikit. Sebab bila kita semayang lama, kita dapat mendengar bacaan Quran daripada imam. Atau kita duduk dalam halakoh membaca Quran selepas daripada terawih. Semua tu amalan yang sangat digalakkan kata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala dan yang lebih hebat lagi adalah menangis maknanya tadabur menghayati ayat Quran tadi tu dan juga uh, kata Imam Nawawi uh, juga galakkan untuk kita meminta daripada orang untuk mendengarkan bacaan saja kita pergi duduk tepi cerita baca sahabat nak ingat pergi cerita dia jadi malah kalau kita kena dia tak payah lah dengar apa kita baca. Dia buat betul pula. Dia tak mahu kita dengar. Dia takut salah. <gulah> dia tak tahu abang dia boleh lebih kuat dia lah. Selain pula isteri dia baca Quran lah. lagi. Abang ni hak menerak baca Quran ke Boleh kita suruh orang baca, kita dengar. Kita kita baca, orang dengar amalan tu sangat baik. Dan uh, bila orang baca, kita dapat fokus dengan lebih tinggi lagi. Dan tadabur tu apabila orang mem, membaca. Itu tiga fawaid yang kita boleh ambil daripada hadis tadi tu. Faqaratu surat nisai hatta balagtu waji'na bika 'ala ha'ula'i shahida. Qal fa a'inai 'ainay Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tahmilani. Dan aku membaca surah an-nisa apabila sampai pada ayat dan kami jadikan engkau sebagai saksi terhadap umat ini aku melihat Dua dua mata Nabi sallallahu alaihi wasallam dibasahi oleh air mata sampai satu peringkat a a Saidullah masuk baca sampai ke ayat tu Nabi kita dah dan aku melihat apabila Nabi cakap ayat mata mengalir maknanya menghayati ayat Quran tadi tu baik hadis berikutnya Kata Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu in kasyafati syams yauman ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qama sallallahu alaihi wasallam yusalli hatta lam yakad yarka'u thumma raka'a fa lam yakad yarfa'u ra'suhu thumma rafa'a ra'suhu fa lam yakad ayasjuda thumma sajada fa lam yakad ayarfa'u ra'suhu thumma rafa'a ra'sa fa lam yakad ayasjuda thumma sajada فلم يكد أن يرفع رأسه فجعل ينفخ ويبكي ويقول ربي لم تعدني ألا نعد نعذبهم وأنا فيهم ربي ألم تعدني ألا تعذبهم وهم يستغفرون ونحن نستغفرك جلسة هاغي بزمن مجندا رسول الله صلى الله عليه وسلم Berlaku gerhana matahari. Berlaku uh, gerhana. Nabi saw men mendirikan solat gerhana. Beliau berdiri lama dalam solatnya hingga hampir ha hingga hampir tidak rukuk. Beliau rukuk begitu lama sehingga hampir tidak yak tidak. Beliau berdiri iktidal begitu lama sehingga hampir ti, hampir tidak sujud kemudian beliau sujud terlalu lama sehingga hampir tidak bangun baik di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku yang kita panggil dia sebagai gerhana matahari bila berlaku gerhana antara amalan yang diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita adalah sembahyang solat sunat gerhana kerana gerhana matahari ni Nabi takut apa takut-takut apabila bulan selisih dengan bintang bintang selisih dengan bulan perbuatan alam fenomena alam ni yang berubah-ubah dia punya struktur asal kejadian atau dia punya pergerakan-pergerakan yang lain tu Nabi takut sangat akan berlaku kiamat. Bila Nabi takut berlaku kiamat, apa Nabi buat? Nabi lari sallallahu alaihi wasallam masuk dalam masjid. Maka menjadi sunnah pada kita apabila berlaku gerhana atau angin yang kuat atau benar-benar yang nampak macam menakutkan dari segi fenomena alam terutamanya maka segera Nabi sallallahu alaihi wasallam ajak duduk di dalam masjid kerana apa andai sekiranya jadi apa-apa maka kematian tu dikira kematian sedang beribadat dalam benda yang baik dan Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya akan semayang gerah ni panjang lama Nabi semayang sebab apa Nabi semayang lama supaya Nabi semayang sehingga habis gerhana tu habis. Maknanya habis semayang, habis khutbah, habis gerhana. Sebab apa buat macam tu? Takut-takut jadi -takut kiamat. Bila keluar tu, saja drag semayang bagi panjang, bagi panjang, bagi panjang, bagi panjang. Bagi panjang. Kemudian uh, khutbah pula baca lagi, baca lagi, baca lagi, baca lagi, baca lagi, baca lagi. Dah habis, selesai semua dah. Alhamdulillah tak jadi apa. Maka soft landing untuk khutbah habis semua dah baru nak bab kata uh, nak bab kata nabi tenang lah. kerana apa kerana nabi sayang pada umat dia nabi sallallahu alaihi wasallam semayang gerhana kerana salah satu daripada tanda kata nabi sayang kat umat dia nabi tak mau jadi benda-benda yang menakutkan turun azab dan sebagainya jadi Nabi akan rukuk lama, Nabi akan yang tidak lama, Nabi sujud lama dan bangkit sujud pun lama. Sahabat kata, eh berdiri ni macam tak mau sujud, tak mau rukuk. Rukuk ni macam eh jadi bangun ni. Sujud ni macam eh jadi ke jadi ke bangun pada sujud ni. Eh semua tu terjanya tanya sebab setiap tu rukun tu jadi panjang. Maka sunnah lagi kita bila semayang, memanjangkan bacaannya Nabi sembahyang rakaat pertama baca panjang, kedua pendek sikit, tiga pendek sikit, keempat pendek sikit. Maknanya panjang bacaannya. Apabila bangun beliau baca doa ini dengan suara yang tersekat-sekat kerana menangis. Wahai Allah, bukankah engkau sudah berjanji tidak menyiksa mereka semasa aku berada bersama mereka? Wahai Tuhanku, bukankah engkau sudah berjanji tidak menyiksa mereka yang memohon ampun kepadamu? Sekarang kami mohon ampun kepadamu. فلما صلى ركعتين إنجلت الشمس فقال فقام فحمد الله تعالى وأثنى عليه ثم قال إن الشمس والقمر آيت آيتان من آيات الله لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته فإذا انكسفا فافزعوا إلى ذكر الله تعالى Apabila Nabi SAW selesai sembahyang, maka baginda uh, matahari terang semula. Beliau bangun dan memuji Allah lalu berkata sesungguhnya, Matahari dan bulan adalah tanda kekuasaan Allah. Gerhana tidak berlaku disebabkan kematian atau kelahiran sesiapa Apabila berlaku gerhana, berzikirlah dengan menyebut nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Dalam hadis ni Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berdoa sehingga menangis maknanya suara tu masa baca doa tu macam tersekat-sekat suara Nabi tu tersekat-sekat kerana tangisan Okey timbul dalam mazhab kita Imam Ash-Syafi'i rahimahullah ta'ala boleh tak menangis dalam semayang boleh menangis tak ada masalah menangis tu kita keluar ayat mata cuma dalam mazhab kita Hmm. boleh batal semayang andai sekiranya hembusan yang dibuat ketika tangisan tu huruf yang satu atau dua huruf yang boleh difahami makna maksudnya menangis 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 macam berbunyi-bunyi macam tu boleh batal tapi kita bila baca Quran kita rasa sebok dengan bacaan tersekat-sekat suara ada tangisan itu tidak membatalkan sembahyang. Kerana itu sebahagian daripada penghayatan apabila kita ni sembahyang. Dan yang kedua daripada hadis ini yakni juga bahawa bermunajat yakni bercakap dengan Allah Taala dalam sembahyang hukum dia harus jika permohonan tu rahmat dan meminta azab dan meminta ihsan daripada Allah. Jadi dalam semayang, kita boleh berdoa. Dalam bahasa Arab, kita boleh berdoa. Bahasa Arab ni, apa sahaja doa, boleh doa. Janji bahasa Arab. Sebab tu bila imam-imam Mekah atau syekh-syekh dekat Arab, dia akan baca semayang doa kuno dalam bulan puasa macam Syekh Jibril tu, malam 27 dia akan jadi imam dekat Masjid Amru Al-As. Dekat Mesir ada satu masjid, Masjid Amru Al-As sahabat Nabi. Syekh Jibril. Nama Syekh Qari tu Syekh Jibril. Dia ni imam pertama, imam dekat UK. Imam kedua, Kentucky dekat USA. Imam ketiga, Mexico. Dia macam tu. Satu terawih, satu negara. Baca sedap, mantap. Doa dia yang paling mahal sekali. Malam 27, dia akan balik ke Mesir, ke negara dia sendiri. Saya pernah pergi semayang terawih. Malam 27, Syekh Jibril. Empat setengah petang, saya kena ada dah dekat masjid tu. Naik bas, jauh. Saya rasa dekat sejam lebih. Daripada Syubra tu nak pergi ke mana tempat dia ujung tu. Uh, tak sejam juga tu. Dengan jam dekat lemak nikah tu. Pukul empat, lima tu semua orang kena parking siap lah orang -orang tu. Ramai Hamai je ni azan maghrib baru <gul> mai. Dia tu tak tahu tu kat mana lah. Jauh sangat. Orang sampai jalan-jalan tutup balik rumah tengok dekat YouTube cari Syekh Jibril malam 27 di Mesir macam mana. Tutup jalan-jalan semua habis. Orang ramai beribu. Dia mahai tang mana? Mahai tang doa dia tu. Sekejap doa kunut dia bagi. Sejam tuan-tuan doa dia semua segala Palestin, segala Syria, segala laknat ke Israel ni saja 20 minit laknat Israel. Tu kalau makbu tu membenam malam tu terus Israel dalam bumi tu tak ada terus jenis tu doa semua. Dan orang semua bila main terawai, hati lembut, menangis, doa, menangis-nangis ni. Muka ganas-ganas ni main semayang terawai, doa. Dan dia doa tu pula, doa yang Nabi tak pernah ajak ni. Eh doa dia sendiri dalam bahasa Arab ikut dan gitu macam ya. doa dia doa boleh tak batal sembahyang? tak batal boleh tak ada masalah apa selagi dia doa di dalam bahasa Arab kita nak doa dalam bahasa Arab? boleh angkat tangan doa lah panjang mana pun dia tidak membatalkan sembahyang kita kerana berdoa kalau dalam bahasa selain daripada bahasa Arab boleh tak Ustaz? boleh tanpa dilafaz di dalam hati sahaja dan semayang doa, doa kunut macam doa. Boleh, eh? doa masa sujud boleh. Doa masa tahiyat akhir boleh. Doa ketika kunut pun boleh ke? Jadi dalam semayang dia boleh doa tak ada masalah. Maka hadis Nabi SAW yang Nabi hajar kat kita ni Nabi doa. Ya Allah, bukankah engkau dah bagi tahu tak mau azab aku? Kami sifar padamu, Ya Allah. Nabi doa dalam bahasa Arab. Maka kita dibolehkan. Doa ni pun bagus juga. Tentu hafal boleh jadikan doa dalam bacaan kita. Boleh juga baik dan bagus. Dan yang ketiga. Uh, berkaitan dengan. Uh, tu sama lah. Semayang. Je, gerhana tadi tu semayang macam biasa. Cuma kita tambah dengan khutbah saja Di akhir daripada semayang kita tadi tu. Cuma dalam sembahyang tadi tu Tonton tengok hadis Nabi kata apa? Falamma salla raka'ataini injalati syams. Apabila Nabi habis je semayang, maka matahari tu jelas. Maksudnya terang. Tadi dia duduk di balik dengan bulan tadi tu. Lepas tu dia dah okey, dia dah terang dah. Maknanya Nabi semayang lama. Sampai gerhana matahari hilang. Kita kadang-kadang semayang ialah kadang-kadang gerhana matahari dia main pukul 3. Dia mai lepas Zohor, orang semua kerja. Jadi Tok Imam tu dia baca pun taklah panjang sangat. Kerana orang nak semayang dalam masa yang sama, dok kejap masa nak pergi lunch dan sebagainya, Tok Imam baca pendek-pendek gitu. -pendek. Jadi kita dah habis awal, buat apa? Beli spek hitam lah, pergi tengok gerhana matahari tu. Wah, best lah, best lah. Boleh lah tengok. Tapi kita ingat itu sebagai amaran. Tak tahu apa nak berlaku. Zaman Nabi pun, Nabi takut nak berlaku kiamat lah. Tambah zaman kita Lagi-lagi takut nak berlaku kiamat Macam-macam ha, jadi Dengan mentega terbang, tak terbang semua tu <laughs> Baguslah juga Jackie pun dah mula ambil tindakan dah. Saya pun tak faham Golongan-golongan liberal Golongan-golongan yang uh, Homoseksual dan sebagainya ni tuan-tuan Dia, tuan-tuan tahu dia bergerak kat mana dia tak bergerak macam kita open macam ni ni. Dia gerak, dia ada apps dia sendiri dalam Google Play ke apa. Dia ada apps dia yang mereka download dan apa saja aktiviti atau perkenalan ukhwa nak tahu apa mereka nak buat, dia bergerak pakai apps. Maknanya dia ada satu bilik yang siapa pun tak tahu apa yang mereka buat di dalam bilik tu. Bilik tu apps dalam tu. Sehingga keberanian orang dia boleh buat satu dialog, cerita, gambar bagaimana seorang budak perempuan umur 16 tahun dia mengkaji agama. Kebiasaannya, orang bila berada dalam agama bukan agama Islam, mereka akan kaji agama, terutamanya agama Islam, bandingkan dengan agama yang dia anuti untuk dia dapat jalan kebenaran. Ini yang peliknya, dia beragama Islam, dia pergi cari pula agama-agama lain nak buat kajian tentang basic akidah kehidupan selepas daripada kematian. Bila kita mati ni, kita hidup balik tak sekali lagi. Tanya agama lain, tanya kawan-kawan lain dan sebagainya. Dalam dia nak faham agama-agama lain tu, dalam gambar tu ditunjukkan beberapa benda. Antaranya adalah apa? Keinginan budak perempuan umur 16 tahun ni nak makan babi dia try. Kawan dia tu makan, dia kata, "Mai aku nak try ni, makan babi ni." Dia tu kata, "Tak boleh ni, haram ni, tak boleh makan babi ni." Dia tak eh, nak makan daging boleh tak? Aku tak boleh makan babi. Ha ah, tu lain ni tak boleh ni haram ni. Eh. Dia nak try. Dia pegang anjing, digambarkan, digambarkan bapak dia kaki semayang. Semayang lima waktu. Bapak dia kata dekat anak dia, "Dulu masa aku kecil, masa aku umur hang, aku pun cari juga agama, cari juga agama. Dan dalam kajian aku, aku dapati agama Islam lah, agama baik, aku pegang dengan Islam. Umur Hang, Hang nak cari, aku bagi ruang ke Hang. Kena akses hampa, sekarang ni lebih besar daripada apa yang aku dapat. Hang nak cari, Hang cari, ya tak apa. Dan kalau ada agama yang lebih baik daripada Islam, Hang boleh anut agama tu dan aku rasa tak apa. Ini saya beritahu tuan-tuan, jalan-jalan nak buka ruang untuk orang murtad jalan nak buka ruang untuk orang murtad keluar daripada Islam. Sedangkan dengan jelas Allah Subhanahu Wa Taala sebut inna dina innallahi al-islam. Agama yang paling diredai di sisi Allah adalah agama Islam. Dan yang nombor dua, Allah Ta'ala sebut, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْأَخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ Siapa yang subah cari mana-mana agama selain daripada agama Islam, aku takkan terima daripada dia. Dan di akhirat esok dia jadi orang yang sangat rugi esok di akhirat. Terang ayat Quran habaq, agama Islam adalah agama yang paling diredhai di sisi Allah. Ini siapa cakap? Kita menganut agama Islam, kita cakap macam tu. Bagi orang yang ada agama lain, kalau dia faham agama dia tu agama yang baik, itu fahamannya. Kita tak risau tapi kita mesti cakap agama Islam agama yang terbaik dan kita cari agama selain daripada Islam tu maka konsep dia lakum dinukum waliyadin aku agama kamu kamu agama kamu mudah saja konsep Islam yang Allah buat sebab tu saya harap kat tuan akhir-akhir zaman ni nabi pesan banyak kali tolong baca al-kahfi al-kahfi tembok paling utuh sekali nak tahan daripada bencana akidah Ni dia mai yang tentu ni pelik-pelik Ashabul Kahfi cerita mula-mula sekali cerita apa? Tujuh, lapan, beberapa orang pemuda yang lari meninggalkan kampung dan kota yang mereka diami kerana di sana ada seorang raja yang mengarahkan mereka ni sembah mereka. Apa mereka tu kata apa? وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا kami kuatkan hati mereka apabila budak-budak muda ini bangun. Dia kata, Tuhan kami adalah Tuhan langit dan bumi. Kami takkan sembah selain daripada Allah clear card Allah Abad dalam Quran Jangan tinggai baca Al-Kahfi. Nombor dua saya selalu habak hadis dia Imam Muslim. Jangan tinggai baca Al surah Al-Kahfirun sebelum tidur. Kerana dia itu akan menjaga kamu daripada Baru'atun bin Syirq. Menyelamat kita, kan kita daripada syirik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Al-Kahfirun jangan tinggai. Al-Kahfi 1.10 jangan tinggai. Kalau boleh, anak-anak kita dah hafaz surah tu tiap-tiap hari. Naik kereta, kita petik ya. Okey semua, jom baca Al-Kahfi. Alhamdulillahillazi. Anak-anak boleh sambung lah. Pelan-pelan-pelan buat. apa kita buat? Kau lah tuan-tuan. Download kau buat printer kertas ke Print simpan dashboard kereta. Photostate tiga, empat, lima. Pegang kertas. Naik kereta baca. Naik kereta baca. Puluh lima belas kali naik kereta boleh baca dah. Tambah kita ada anak, antak anak pergi sekolah kan. Hari-hari, lagi cepat kita boleh hafai. Bila kita selalu baca. Satu lagi hadis kita baca. Kata Sayyidina Abu Abbas radhiyallahu anhu, "Akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibnatan lahu taqdi fa tadhanaha fa wada'aha bayna yaday. Fa matat wa hiya bayna yaday wa sahat ummu aiman Faqala ya'ni sallallahu alaihi wasallam atabkina inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqal alastu araka tabki qal inni lastu abki inna ma hiya rahmatun innal mu'mina bikulli khairin ala kulli halin in nafsahu tunza'u min baini janbayhi wa huwa yahbidullah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengangkat cucunya yang hampir meninggal dunia lalu letakkan di pangkuan beliau meletakkan di pangkuan beliau. Cucunya meninggal di pangkuan baginda sallallahu alaihi wasallam, Ummu Aiman, menangis dengan kuat. Nabi sallallahu alaihi wasallam tegur wahai Ummu Aiman, mengapakah kamu menangis di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kata Ummu Aiman, bukankah engkau juga pernah menangis? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, aku bukanlah nangis tapi ialah tangisan rahmat. Sesungguhnya orang beriman selalu dalam keadaan yang baik setiap keadaan sehingga jika jawannya disabut dicabut pun dia tetap memuji Allah Subhanahu wa taala. Baik, hadis ini ada ada pengajaran pada kita berkaitan dengan harus menangis apabila berlaku kematian. Kan kita cerita bab menangis. Tadi cerita menangis sebab Nabi sel semayang. Ini di luar Nabi semayang, menangis, menangis juga. Bila cucu Nabi menangis, meninggal, Nabi menangis. Kita boleh tak menangis kalau orang menangis? Meninggal, boleh. Tapi tak boleh niyah meratap. Atau kita pukul-pukul kepala kita. Kita kata, habislah. Orang Arab tu suka koyok poket dia. Habislah, mati dah. Siapa nak bagi makan kat aku? Siapa nak bagi minum kat aku? Awak hang tinggal aku. Pukul, pukul, pukul mayat. Pukul, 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 pukul kepala dia. Kita panggil dalam bahasa Arab. Anniyaha atau meratap. Menangis. Kalau bahasa kita, buat teruk bila menangis. Tapi menangis, rahmat, saya sayang, sedih. Apabila aku berlaku kematian, itu bukanlah dilarang di dalam syarak. Dan hadis ini juga menunjukkan bahawa Nabi SAW itu manusia yang biasa macam kita. Macam manusia yang lain lah. Manusia biasa tu makna dia apa? Manusia biasa bila sedih, Nabi menangis. Bila senang, Nabi senang. Ada hari Nabi lapar. Ada hari Nabi pun marah. A'radul basyariah. Watak-watak manusia macam manusia biasa. Tapi Nabi bukan manusia biasa. Dia utusan Allah. Cuma ada beberapa benda yang Allah buat sama macam manusia yang lain keharusan menangis apabila berhadapan dengan kematian ataupun kita panggil sebagai tangisan-tangisan rahmat. Awal-awal awal-awal Islam dulu nabi tak bagi orang Arab terutamanya uh, baru masuk Islam nabi tak bagi depa ni pi kubur. Kerana depa masih terikat atau terikut-ikut dengan budaya Arab jahiliah dulu suka menangis teruk-teruk, suka meratap dekat kubur dan sebagainya. Nabi kata aku tak bagi. Ini kuntu nahi tukum an ziaratil kubur. Aku tak bagi dulu. Lama-lama sahabat boleh adopt dah, boleh boleh terima dah benda tu dah. Dah boleh macam uh, faham perkataan inna lillah, Maka Allah Subhanahu Nabi sallallahu alaihi wasallam izinkan sahabat untuk pergi ke kubur. Kerana uh, meratap tu dah tak ada lah. Nah, uh, okey. Nanti kita jumpa. Nanti maknanya selepas hari raya bulan depan dah Ramadan dah kita akan jumpa di tazkirah Ramadan insyaAllah kemudian lepas raya apa semua nanti tengok ahli akan kasar susu jadual apa semua balik kuliah semua on balik panjang umur rezeki ada kita jumpa lagi dalam siri-siri akan datang nanti insyaAllah baik itu saja saya ucapkan selamat menyambut Ramadan dan selamat berpuasa. Moga Allah beri kita kesihatan dan kekuatan untuk beribadah sepanjang Ramadan yang belum ganti puasa boleh pakat-pakat ganti puasa nah uh, supaya <laughs> boleh clear untuk Ramadan. Auzubillahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala Allahumma anfa'na wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى اله والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك الله.